Tawa, Mama Tua Wak SSB Tola. Tapi macam biasa lah, kita cakap lah. Saya so, hari ini, kalau dia saya Husna. Dia cakap je, itu Mama Tua, you punya mak. Saya akan jadi host sementara awak lah. Sebab SA lain tengah. I try. Tengah bagi flyer. Saya try lah. Nanti awak bagi WhatsApp dekat saya. Pergi tau Faiz. Abang Han kat situ ke kak? Bang, Abang Han saya tak kenal. Kak, betul ke nak tunggu spare part at City ambil masa 10-12 bulan? Tak tahu lah. Saya bukan SA. Abang, jawabkan. Betul ke nak tunggu spare part at City ambil masa 10-12 bulan? Spare part apa tu bang? Abang spesifikkan dulu. Apa spare part? Oh, Abang Han ni King of Proton. King of Proton. Betul Mirza Abang Han ni. Handsome abang tu. Ya, yeah, saya handsome daripada dalam perut lagi. Sekejap. Tadi abang ni tanya, Umarul Faizal. Betul ke nak tunggu spare part X50 ambil masa 10-12 bulan? Kira salam dia. Kena tahu dulu apa spare part apa yang abang masukkan tu. Kita kena check dulu. Kira salam beliau. Bukan awak tapi orang lain. Okey. Saya ingatkan saya baru nak kembang. Hi guys. Apa rebate hari ni? Rebate hari ni apa? Rebate hari ni? Hari ni rebate. Bukan hari ni lah. Boleh kata untuk bulan ni X70. Rebate sampai 7,000. 7,000? Apa yang 7,000? Kereta apa tu bang? X70 7,000. Oh, X70 lah. Ramai kat X50 bang? Bapaknya Mirza Happy Sailing. Yeah, thank you. X50 macam biasa kita sambung lagi 3,000 rebate plus power tailgate dengan security tinted free. Okay, kalau basic bersih 6,300, deposit 12,000 bulanan 9 tahun X90 berapa? Okay bang, jap saya kirakan untuk abang eh. Abang Firas kira. Awak ambil price X90 jap. X90 apa tu bang? X90 premium ke apa bang? Dia ada 4 spek juga, sama standard, executive, premium dengan flagship. So spek yang mana bang? Kalau gaji bersih 6,300 tu dah lepas dah, tak ada masalah. Kalau basic 6,300 untuk flagship pun dah lepas lah bang. Contoh eh. Okay, on the road dia untuk saya ambil yang flagship lah bang eh. Flagship. Saya ambil yang flagship. X90 flagship. Ada view? Ada. Bawa je. Abang Syah Azril. Okay, kejap eh. Saya kira kau untuk abang. Saya ambil yang flagship lah eh bang. So, on the road dia RM157,322.95. Okay. Ni on the road. Jadi saya kira yang tak masuk lagi apa NCD ke apa ke kan. So tadi berapa down payment? RM12,000. Okey, RM12,000. 157,322.95. Tolak dengan RM12,000. So loan abang jadi RM145,300. So bulan-bulan jatuh kepada, saya ambil rate 2.5 lah abang eh. 2.5 sekarang memang macam tu. Loan abang RM145,300 eh. Poin 5, 9 tahun eh bang. Ayah sikit. Allahuakbar. Iklan, sekejap iklan. Lebih kurang dalam RM1,649 bang. 9 tahun. Average rate 2.5%. Abang Syah Azril. Nampak? Kenapa? Dia terbalik lah. Kejap. Saya... 4.9.
saya flipkan kamera jap eh. Okey bang, clear eh bang. Syah Azril, ada bang, ada. Kita ada diskaun, ada. Okey bang, abang dah tengok dah bang. Ini untuk yang flagship bang. Abang Syah Azril, saya nak kereta free boleh. Awak kena beli satu baru saya boleh bagi satu free. Maksudnya free gift dekat situ, kita buy one free one lah. Tapi yang komen tu geram. Saya dekat Proton Bukit Pala bang, Melaka. Abang tahu Masjid Negeri, Masjid Negeri Melaka tu seberang jalan je bang. So abang boleh appointment lah dengan kita. Betul tu. Nur Fatihah, betul kak? Betul. Saya cakap tak tipu kak. Boleh bang, abang kalau betul tepi AMJ bang, tepi AMJ. Kalau abang, abang orang Melaka kan? Kalau abang nak ke arah Ion ke apa lah, kita belah kiri. Saga ada, ada juga offer. Kita bagi abang orang JB. Tak apa bang, tak ada masalah. Kita boleh deal online saja bang. Abang datang ambil kereta pun boleh. Ataupun kita hantar kat abang. Free saja bang, tak ada hal. Abang deal WhatsApp, nanti lulus jalan, kita ambil kereta. Kereta pun ready stop. Follow abang Proton Miras. Betul bang, abang follow saya bang. Ataupun abang PM kat sini, abang bagi nombor abang, abang DM, nanti saya WhatsApp abang. Ataupun abang bagi nombor saya WhatsApp abang sekarang. Buka, buka. Ahad showroom buka, abang. Abang appointment dengan saya lah, Firas. Kalau abang appointment, abang nak hantar macam bila pun boleh. Boleh, betul, bang. Betul. Anytime dia boleh. Abang kena janji dengan SA lah. Abang type abang punya nombor lah. Saya miss call abang sekarang. Ataupun abang PM je dekat sini. Kalau ikut plan abang nak spek apa bang? Boleh kata semua ready stock lah bang. Kau tengah rekod. Tengah rekod apa? Sini kan? Okay. Ahai showroom buka bang, tak ada masalah. Abang memang ada datang, selalu datang Melaka lah ya, betul? Nanti aku kena bawa orang tua aku. Boleh bang, boleh. Tak ada masalah. Boleh je. Boleh je. Kat sini. Boleh test drive. Semua boleh. Boleh lah. Memang selalu ke Melaka ya, betul bang? Betul, boleh bang, tak ada masalah. Ya bang, boleh je beli hadiah. Abang ambil nombor saya bang. 0 0 1 0. Komen lah. Jarang pergi Melaka. Kejap. Abang komen lah, abang komen. Macam mana nak komen? Abang kejap. Saya type. Tak ada pun abang type lah. Stumor lah. Ni.